Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita semasa bersama saya, Awatif Eza. Susulan kejadian serangan yang berlaku di Balai Polis Ulu Tiram Johor 17 Mei lalu, Polis Perak mempertimbang untuk menambah bilangan anggota yang terlibat tugas kawalan keselamatan di Ibu Pejabat Daerah IPD dan Balai Polis pada waktu malam. Selain memperketat kawalan keselamatan kawasan, individu yang datang berurusan di Balai Polis juga turut akan diperiksa terlebih dahulu. Mungkin kita akan menambahkan anggota untuk bertambah ataupun untuk kita bertugas di sebelah malam. Terutamanya di bahagian pintu masuk. Kita ada pos pengawal di setiap IPD ataupun balai. Kita akan pastikan mereka bertugas dengan lebih berhati-hati, dengan lebih alert. Memastikan bahawa orang ramai yang datang ke IPD ataupun ke balai ini, terutamanya melebihi jam 10 malam ke atas, mestilah diperiksa dengan lebih ketat lagi. Seorang pegawai kastam dihadapkan ke Mahkamah Session Johor Bahru atas 38 pertuduhan menerima rasuah bernilai RM14,950. Kesalahan dilakukan antara Mac 2017 hingga September 2021 lalu. Tertuduh Wan Azmani Wan Ali, Edwan Abdul Aziz bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Dato' Ahmad Kamal Arifin Ismail. Tertuduh didapati memperoleh wang antara RM100 hingga RM3,000 daripada seorang pemilik ejen perkhidmatan pengangkutan kargo. Ia sebagai balasan melancarkan urusan pemilik ejen perkhidmatan pengangkutan kargo berkenaan. Pertuduhan mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM5,000 dengan seorang penjamin. Sebutan semula kes 9 Julai depan. Kerajaan Johor menambah kemudahan peranti digital di 30 buah sekolah luar bandar di negeri itu. Ia bagi memperkasa penyampaian sistem pembelajaran menerusi inisiatif Kelas Bestari Bangsa Johor 2.0. Exco Pendidikan dan Penerangan Johor Aznan Tamin berkata usaha itu melibatkan sumbangan daripada Yayasan Raja Zahra Sofia yang menyediakan papan pintar kepada sekolah-sekolah terbabit. Sebanyak 17 sekolah rendah telah dibekalkan dengan kemudahan kelas hybrid membolehkan gabungan sesi pembelajaran bersemuka menerusi platform pembelajaran dalam talian. Selain itu, pihaknya juga menzahirkan komitmen untuk meneruskan usaha bagi memaksimumkan potensi teknologi dalam pendidikan negeri. Persembahan kesenian secara serentak tiga penjuru bakal menjadi satu tarikan utama pada Festival Kesenian Rakyat Kelate 2024 yang akan diadakan 1 hingga 3 Ogos nanti. Timbalan Pengarah Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Negara JKKN Kelantan Norzila Mahmat Ghani berkata antara persembahan kesenian yang bakal dijalankan serentak melibatkan Dikir Barat, Wayang Kulit dan Mak Yong. Program selama 3 hari itu akan diadakan di Pantai Irama Bacok. Penganjuran 6 tahun lalu diadakan di Pantai Geting Tumpat. Perubahan lokasi itu dibuat bagi menawarkan suasana yang berbeza kepada pengunjung yang hadir selain mempromosikan kawasan pesisir pantai di daerah Bacok. Persatuan Alumni Maktab Mahmud Melaka sejarah apabila memiliki bangunan sendiri untuk dijadikan sebagai pusat operasi dan pentadbiran persatuan itu. Bangunan tiga tingkat bernilai lebih RM600,000 itu terletak di Kompleks Perniagaan Sultan Abdul Hamid, Jalan Pegawai Alustar. Yang di-Pertua Persatuan, Dato' Dr. Zulkifli Mohamad berkata pemilikan bangunan sendiri itu juga sebagai pelaburan aset yang stabil untuk masa hadapan. Pembelian bangunan tersebut menggunakan dana yang disumbangkan oleh pelbagai pihak. Ia berpotensi menjana pendapatan tambahan kepada persatuan itu melalui sewaan bangunan yang tidak digunakan. Beliau berharap orang ramai termasuk alumni dan syarikat korporat tampil membantu persatuan menyediakan sebuah bangunan dengan pelbagai kemudahan awam. Sekian berita semasa dari Sungai Kesegara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.